Alright, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi semua. Selamat pagi. Hari ini proses penamaan calon bagi pilihan raya kecil DUN N24 Semenyih Negeri Selangor telah dijalankan. Selepas tempoh penamaan calon ditutup pada jam 10 pagi, SPR telah menerima sebanyak 4 kertas pencalonan bagi PRK ini. Senarai pencalonan yang diterima ialah Encik Muhammad Aiman bin Zainali dari Parti Barisan Nasional Pakatan. Okay, Pakatan Harapan. Yeah. Pada 9.3 pagi, Encik Zakaria bin Haji Hanafi dari Barisan Nasional 9.5 pagi, Encik Kuan Chi Heng bebas pada pukul 9.10 pagi, dan Encik Nik Aziz Afiq bin Abdul dari Parti Sosialis Malaysia juga pada 9.10 pagi. Dengan selesai proses penamaan calon tersebut, maka bermulalah tempoh rasmi berkempen daripada hari ini sehingga jam 11.59 malam 1 Mac 2019. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih kepada Datuk Sayuti, pengurus pilihan raya, dan ingin mengucapkan tahniah kepada pasukan SPR dan juga pasukan pengurus pilihan raya kerana ini ialah proses penamaan calon yang paling cepat ditamatkan, di mana pengumuman calon-calon yang diterima telah dibuat pada 10.25 pagi. Saya rasa yang terpantas selama ini. Bagi tujuan memantau aktiviti berkempen sepanjang tempoh rasmi berkempen, SPR telah menubuhkan 4 pasukan penguatkuasa kempen pilihan raya PPKPR selaras dengan peruntukan undang-undang di bawah Seksyen 27 Kapitel B Akta Kesalahan-Kesalahan Pilihan Raya 1954. Pada penamaan calon kali ini, SPR telah menyediakan surat aku janji untuk ditandatangani oleh calon yang mengandungi 10 janji mematuhi segala peraturan yang ditetapkan di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Pilihan Raya 1954 dan mana-mana undang-undang serta peraturan yang berkaitan sepanjang tempoh 14 hari berkempen bermula selepas pengisytiharan nama calon-calon pada hari ini sehingga 11.59 malam pada 1 Mac 2019. Untuk makluman, pihak SPRM juga telah membuka bilik gerakannya di pejabat MPKJ dan akan beroperasi selama 24 jam. Selain daripada operasi di pejabat SPRM Selangor, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan ibu pejabat di Putrajaya pada waktu pejabat, pegawai-pegawai SPRM juga akan membuat pemantauan di lapangan. Calon dibenarkan untuk mempamer dan mengedarkan bahan kempen pilihan raya yang mengandungi gambar calon, lambang simbol parti dan gambar pemimpin parti yang diwakilinya, termasuklah lambang atau simbol parti dan gambar pemimpin parti komponen atau gabungan atau pakatan yang diwakili. Apa-apa bahan kempen yang boleh digunakan seperti iklan, surat sebaran, plakat dan poster hendaklah mengandungi nama dan alamat pencetak dan penerbitnya, kecuali bendera, poster simbol parti dan gambar pemimpin parti atau calon yang bertanding. PPKPR boleh menurunkan bahan kempen yang berunsur negatif atau melanggar undang-undang pilihan raya. Bahan kempen yang mengandungi perkataan-perkataan yang boleh mengembangkan perasaan jahat, berunsur perkauman dan menyentuh sensitiviti keagamaan atau yang boleh mendatangkan permusuhan adalah tidak dibenarkan. Setiap ceramah perlu mendapatkan permit dari PDRM dan PDRM berkuasa untuk mengambil tindakan bagi aktiviti ceramah yang dijalankan tanpa permit. Dijangkakan keputusan PRK akan diumumkan sebelum jam 10 malam.
Bagi PRK DUN N24 semuanya ini, SPR telah melantik 134 orang pemerhati pilihan raya daripada 12 buah organisasi yang terdiri daripada agensi kerajaan, badan bukan kerajaan NGO, organisasi dan 2 orang individu yang berkelayakan untuk memantau proses pilihan raya. Mereka ialah 11 pemerhati dari Jawatan Kuasa Khas Penambahbaikan Sistem dan Undang-Undang Pilihan Raya ERC yang diketuai oleh Tan Sri Abdul Rashid, 14 pemerhati dari Bersih dan Adil Network Senyam Berhad Bersih 2.0, 11 dari Kelab Pemikir Politik Nasional KPPN, 11 dari Engage Network, 6 dari Persatuan OKU Central, 10 daripada Institut Darul Ihsan ITE, 20 daripada Malaysia Corruption Watch MCW, 10 daripada Pertubuhan Akademi Pendidikan Demokrasi dan Kewarganegaraan Malaysia, 9 dari Tindak Malaysia Network Service PLT Tindak Malaysia, 10 dari Malaysia for Free and Fair Election MAFREL, 9 dari Universiti Melaya, 11 daripada Persatuan Kebajikan Suara India MIV, Encik Nur Azam bin Muhammad Noor, calon PhD dari Universiti Kebangsaan Malaysia, serta Profesor Madya Dr. Muhammad Taqiuddin bin Ismail, pensyarah Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan UKM. Jumlah 134. SPR menjangkakan peratusan keluar mengundi untuk PRK ini adalah lebih kurang 70%. SPR berharap para pengundi dapat keluar mengundi untuk menunaikan hak dan tanggungjawab mereka. SPR juga memohon semua pihak, khususnya pihak media, agar turut memainkan peranan untuk menggalakkan pengundi agar keluar mengundi pada 2 Mac 2019 nanti. Pada PRK ini, penambahbaikan-penambahbaikan yang dilaksanakan di beberapa PRK sebelum ini akan diteruskan. Antaranya, 1. Bagi pengundi yang berumur 60 tahun dan ke atas akan diwujudkan 2 saluran. 2. Tambahan waktu mengundi selama 30 minit dari 8 pagi hingga 5.30 petang. 3. Menambah 31 saluran di pusat mengundi yang ramai pengundi. Jumlah saluran dahulu ialah 88 dan sekarang ialah 119 saluran. 4. Penambahan petak undi di dalam tempat mengundi di dalam saluran daripada kepada 3 petak undi, di mana amalan sebelumnya ialah 2 sahaja. 5. Pengundi OKU mengundi di saluran 1. Seramai 741 orang pengundi OKU telah dikenal pasti dan berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat. 6. SPR akan menyediakan proses pengiraan undi secara langsung melalui media sosial SPR seperti Facebook dan Instagram dengan mengambil kira kesesuaiannya di satu saluran di pusat mengundi yang terpilih. Usaha ini adalah sebagai satu pendedahan dan kesedaran kepada masyarakat mengenai proses pengiraan undi semasa pilihan raya. 7. Buat pertama kalinya, SPR membuat penghantaran kad pengundi, voters card, yang mengandungi maklumat daftar pemilih seperti pusat mengundi, saluran, bilangan dan masa mengundi kepada 54,471 orang pengundi untuk kemudahan dan kelancaran proses mengundi. Walau bagaimanapun, SPR ingin menekankan bahawa pengundi tetap perlu membawa kad pengenalan sebagai pengesahan identiti untuk mengundi pada hari mengundi. Saya ulangi ya, walau bagaimanapun, SPR ingin menekankan bahawa pengundi perlu membawa kad pengenalan sebagai pengesahan identiti untuk mengundi pada hari mengundi. Bagi pengundi yang tidak menerima voters card mereka, mereka disaran membuat semakan daftar pemilih lebih awal untuk mengetahui maklumat pusat mengundi, saluran mengundi dan nombor bilangan mereka melalui laman web SPR pengundi.spr.gov.my pengundi.spr.gov.my.
atau menelefon ke talian 03-8892-7018. 03-8892-7018 atau melalui SMS 15888. SMS 15888 atau menyemaknya melalui aplikasi MySPR Semak. Bagi pengundi yang telah mengetahui maklumat pusat mengundi, saluran mengundi dan juga nombor bilangan, mereka boleh mencatat maklumat tersebut dan membawa catatan itu ke tempat mengundi tanpa perlu menyemaknya lagi di barung SPR pada hari mengundi. SPR berharap semua pengundi di Dewan Undangan Negeri N24 Semenyih ini agar dapat menjalankan tanggungjawab mereka sebagai pengundi dan tidak mensia-siakan hak serta undi mereka. SPR juga berharap agar aktiviti berkempen akan berjalan dengan penuh harmoni serta tidak melanggar undang-undang dan peraturan yang ditetapkan. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan jutaan terima kasih kepada Pejabat Pilihan Raya Negeri yang telah menjalankan proses penamaan calon dan akan menjalankan proses pilihan raya kecil ini dengan jayanya. Saya juga ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak Polis Diraja Malaysia yang telah bertungkul lumus membantu SPR di dalam menjaga keselamatan, mengawal trafik dan sebagainya. Saya difahamkan lebih daripada 700 anggota polis mengambil bahagian untuk menjayakan pilihan raya kecil pada hari ini, pada kali ini. Saya juga ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia kerana telah membuka markas dan menghantar pegawai-pegawai mereka untuk memantau proses kempen pilihan raya ini bagi memastikan bahawa tidak ada kejadian rasuah yang berlaku pada PRK kali ini. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada pihak Jabatan Insolvensi di mana Ketua Pengarah sendiri Dato' Anas hadir pada hari ini untuk menjamin kelancaran proses penamaan calon pada hari ini. Dan akhir sekali kepada Dato' Sayuti, Returning Officer pada hari ini, jutaan terima kasih kepada beliau dan kerana menjamin kelancaran proses penamaan calon pada hari ini. Sekian dimaklumkan. Terima kasih semua. Bagaimana SPR ini sekali ini boleh mencapai tempat pulau ini more than 70%? Itu anggaran kita lah. 70% saya rasa oleh kerana dinamik yang terlibat di dalam kawasan PRK kali ini, saya rasa 70% mungkin akan dapat dicapai. Boleh jadi lebih pun. Ya. Anything else? I think. Okay. Thank you very much. Assalamualaikum.